geng, bertemu kembali kita geng dalam channel saya geng. Pada hari ini saya nak masak ni geng. Biawak. Saya nak masak dia masak kunyit berempah. Okey, kita lihat bahan-bahan yang saya gunakan geng. Okey, bahan yang saya gunakan ni adalah isi biawak. Daging biawak. Serai 2 batang. Ini adalah bahan tumis kita geng. Dalam ni tadi kunyit, bawang merah, bawang putih dan sedikit lengkuas. Ni cili kisar, sebut lada hitam, garam, ajinomoto dan ni arak masakan China punya. Okey, kita mula geng. Okey, minyak dah panas, kita masukkan bahan tumis kita tadi geng. Okey, dah naik bau, kita masukkan cili kisar. Masukkan serai kita tadi geng. Okay, masukkan daging biawak kita tadi. Okay, geng, sekarang kita masukkan air geng. Okay, kita akan masak ni dalam 30 minit sebelum kita bagi rempah dia, perisa dia geng. Okay geng, dah mendidih geng. Sekarang saya akan masukkan perisa dia. Garam sikit. Ajinomoto. Arak masakan. Lada hitam. Okay, geng, tutup lagi geng. Kita akan masak dia sehingga air dia sedikit kering. Okay geng, masak dah geng.
Boleh dihidangkan. Sedap nih, geng. Oke, kita nak coba, geng. Daging biawak. Daging biawak masak kunyit. Lembut dah. Sangat sedap. Okay, geng, jangan lupa komen and subscribe. Jangan lupa komen subscribe. Bye bye.